bahagi. Dah belajar belum ni? Bahagi tak belajar. Dah belajar dah bahagi kan. Ha. Okey. Terus contoh lah ya. Terus contoh ya. Okey. Berapa? 6 bahagi 2. 3. 6 bahagi negatif 2. Negatif 3. Okey. Sama tak macam ni? Sama kan? Okey. 2 kali 2 kali jawapannya negatif 3. Faham tak ni? Ni, pecahan ni. Saya kan tak pernah ajar kan? Mana pernah ajar kan? Biar tingkat satu pecahan tu apa namanya? Tengok saya bila saya ajar. Tak payah salin. Tengok dulu. Saya suruh salin, salin. Dia kan, kalau dia sekarang ni dia salin tau. Lepas tu bila saya suruh salin, dia dah salin kan. Dia tak buat apa kan. Mula dia ngacau kawan dia yang tengah salin. Betul tak? Saya kan Alinu. Jom, saya tahu apa yang kamu nak buat. Okay, lagi. Negatif 6 bahagi 2. Negatif 6 bahagi 2. 2 kali 1, 2 kali 3. Jawapannya negatif 3. Tadi ni negatif 2, ni negatif 6. Tapi sama tak dengan yang kali tadi? Sama je dengan kali. Kali dengan bahagi tu sama. Okey, yang last. Negatif 6 bahagi negatif 2. Okey. Negatif 6 bahagi negatif 2. So, negatif dengan negatif ni boleh potong sebenarnya. Ha, betul lah. Jadi positif, betul tak? 2 kali 1, 2 kali 2, 3, silap. So, jawapan? 3. Boleh. Boleh faham yang itu. Konsep asasnya. Boleh? Ha, itu macam mana? Sama tak dengan darab tadi? Sama. Sama, bukan lebih kurang. Okey. Saya bagi satu contoh. Ini contoh satu. Pergi ke contoh dua. Itu yang saya nak tunjukkan macam mana dia punya tanda kan. Yang ini macam mana nak kira tu. Okey. Contoh 2 untuk yang bahagi tadi ya. 63 bahagi negatif 7 bahagi negatif 3. Ha. Macam mana? Aduh, banyak cikgu. Dengan kurungannya lagi, dengan negatifnya lagi, dengan bahaginya lagi. Saya cakap buat. Buat 1 per 1. Jangan kelang kabut. Relax. Buat yang ini dulu. Betul? Okey, buat yang ini dulu. Dah dapat hasilnya, baru pergi ke situ. Boleh? Okey. 63 bahagi negatif 7 bahagi negatif 3. Macam tu. 63 bagi 7. 7 kali 1, 7 kali 7 kali 9. Betul? Betul? Betul, 9. So, jawapannya berapa? 9. Negatif 9. So, negatif 9
bahagi negatif 3. Sama juga dengan negatif 9 bahagi negatif 3. Negatif potong 3 kali 1, 3 kali 3. Kan 3 kali 3, 9 kan? So jawapan dia 3 atau positif 3. Boleh? Sama juga macam darab tadi, buat satu-satu depan, lepas tu selesaikanlah. Selesaikan dulu baru taruhlah. Baru letak tanda. Faham? Ada soalan? Tak.